Boy, thank you, Boy. Thank you, Boy. Balik darat nanti, kita open table. Open table di darat, Boy. Kau sudah ikut kah? Sudah. Ucap apa nih? Sedih. Ah, sedih lah. Terharu dan sedih lah. Dengan layanan yang diberikan. Saya susul lah macam ini. Sepanjang perjalanan ini. Okay dah. Ada lagi. Cepat dia tu daripada skill ibu ayah ni. Baik tu. Wah. Saya kena baik tu. Jadi untuk keamanan negara kita Malaysia, inilah no. Hidup. Tiba-tiba. Sekian. Nah Najib. Aku lapar Najib. Makan dulu. Cepat. Cepat. Sepatah dua kata, Pak. Jadi apa pandangan Tuan Nafis tentang seorang individu yang bergelar Ustaz Ebit Liu yang memberi bantuan air kepada rakyat di Selangor? Ya, Ebit Liu lebih baik daripada saudara saya yang bernama Remy. Dan saya harap Remy kemampuannya jadi 1% lah daripada Ebit Liu. Ebit Liu. Adakah lepas ni mau resign sebab penat kerja NDT? Ya, sebenarnya sebab tahun lepas mak saya ada nak kata sponsor saya pergi ke kelas pilot. Saya nak balik lah. Ini bukan kenyataan ni, riak nama dia ni. Okeylah, apa-apa hal pun kita ucapkan terima kasih lah kepada Tuan Nafis lah. Ya. Kerana sudi di interview. Ya. Jumpa makan. Ya. Kau tahu nanti channel kau rated 18 and above. Besar tak? Kau sebelah tak nanya. Jangan ambil muka pun.
Yo. Yep. Woi, belum minum lagi, boy. Yang kita bincang tadi tuh apa? Video tuh